Komponen Sarawak umum keluar daripada Barisan Nasional berkuat kuasa serta-merta. Has made an unanimous decision to leave Barisan Nasional and to form a new coalition of Sarawak-based parties known as Gabungan Parti Sarawak. Ia sekaligus melakar sejarah selepas 44 tahun memerintah negeri bumi kenyalan itu. Semua ini dalam Awani 745.